عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وفقا في الدين. اللهم يا معلم ابراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم اجعلنا مباركا اينما كنا. وجعلنا مفاتيح للخير مغاليق لشذ في كل مكان. واجعلنا من احبابك يا Arhamar Rahimin Amma Ba' Muslimin Muslimat Sidang Jemaah yang diberkati Allah Subhanahu Wa Ta'ala InsyaAllah pada kesempatan kali ini kita memulakan pada muka surat yang ke-111 Sambungan bagi surah Al-Ma'idah Iaitu ayat ke-18 Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله واحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل انتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al masir. azim. Orang-orang Yahudi dan Nasrani berkata Kami adalah anak-anak Allah dan yang amat disayanginya. Katakanlah wahai Muhammad kalau betul demikian maka mengapakah Allah menyeksa kamu dengan sebab perlakuan dosa kamu. Sebenarnya bukanlah sebagaimana yang kamu dakwakan. Bahkan kamu semua adalah manusia biasa di antara manusia-manusia lain yang diciptakannya. Yang mengampunkan bagi sesiapa yang dikehendakinya menurut aturan serta hukum syariatnya. Demikian juga ia menyeksa sesiapa yang dikehendakinya. Dan ingatlah bagi Allah jua lah kuasa pemerintahan langit dan bumi serta segala yang ada di antara kedua-duanya dan kepada Allah jua lah al-masir. Kepada Allah jua lah tempat kembali. Sekali lagi tuan-tuan ayat ini membahaskan tentang kepercayaan salah Golongan Yahudi dan Nasrani. Golongan yang telah mengubah ajaran agama yang dibawa dibawakan oleh nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada asalnya agama yang dibawakan oleh Nabi Musa alaihi salam dan Nabi Isa alaihi salam merupakan agama tauhid. Agama yang mengingatkan manusia untuk mentauhidkan semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala berlaku penyelewengan oleh golongan-golongan yang sengaja mengubah syariat menjadilah agama Yahudi dan Nasrani adanya perubahan yang sangat besar lalu kedua-dua agama itu tidaklah agama seperti mana yang dibawakan oleh para nabi mereka yang terdahulu dan datangnya Islam telah pun menasahkan seluruh agama yang datang sebelumnya Menjadilah agama syariat yang dibawa oleh Nabi SAW kekal relevan sehinggalah ke hari akhirat. Walaupun pada awalnya penyebutan Yahudi dan Nasrani ini merupakan sebutan yang baik. Tetapi disebabkan jenayah yang dilakukan oleh golongan di kalangan mereka, menjadikan penamaan Yahudi dan Nasrani telah pun dicemari dengan perlakuan salah oleh mereka. Begitu jugalah pada ayat ke-18 ini Allah menyebutkan golongan Yahudi dan Nasrani dalam nada yang sangat negatif. Mereka telah mengada-adakan perkara yang tidak sepatutnya dikatakan. Menyandarkan kepada Allah satu perkataan yang palsu, satu perkataan yang tidak pernah diturunkan oleh Allah, merupakan sebesar-besar jenayah yang dilakukan oleh manusia. Golongan Yahudi, tuan-tuan, ialah golongan yang mengaku sebagai pewaris agama yang diturunkan kepada Nabi Musa AS. Khususnya golongan yang mempunyai susur galur keturunan dengan Nabi Yaqub AS. Golongan Nasrani, golongan yang mendakwa mereka sebagai penerus kepada ajaran Nabi Isa AS. Tetapi apa yang dikatakan oleh mereka pada ayat ini tidak sekali-kali pernah diajarkan oleh Nabi-Nabi mereka. Setiap di antara Yahudi dan Nasrani mereka mempunyai perkataan yang serupa antara satu dengan yang lain. Sedangkan golongan Yahudi dan Nasrani ini sebenarnya merupakan golongan yang bermusuhan antara satu dengan yang lain. Tetapi bila mana mereka berkata sesama mereka, iaitu Yahudi sesama Yahudi dan Nasrani sesama Nasrani, inilah perkataan mereka. Mereka menyangkakan mereka merupakan kesayangan Allah SWT. Allah sehingga kan mereka menganggap diri mereka sebagai abnaullah abnaullah ialah maksudnya ialah mereka menganggap bahawa mereka ini merupakan anak-anak Allah Subhanahu wa taala dalam erti kata mereka sangat istimewa berbanding dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala yang lain kerana manusia tuan-tuan yang menjadikan seorang itu sangat dikasihi oleh seorang yang lain disebabkan faktor kekeluargaan dan kesayangan ataupun kecintaan yang tertinggi ialah seorang seorang ayah kepada anaknya. Kalaulah, di, kalaulah dimarahi anak tersebut sekalipun, pastilah tidak sama dengan seorang yang lain yang tidak mempunyai kekeluargaan marah kepada seorang yang tidak mempunyai pertalian kekeluargaan dengannya. Tetapi kalau seorang anak memarahi anak seorang ayah memarahi anaknya tidak sama dengan dengan hubungan yang lain. Begitu jugalah mereka mengumpamakan antara mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka menganggap bahawa mereka merupakan insan yang terpilih, insan yang mendapat kedudukan yang mulia di sisi Allah disebabkan mereka itu sendiri. Dan perkataan ini tuan-tuan merupakan perkataan yang sepanjang zaman dikatakan oleh mereka. Bukan sahaja sebelum kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja ketika mana hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan selepas kewafatan Nabi sehinggalah ke hari akhir uh, sehinggalah ke hari akhirat inilah tren yang berlaku sejak zaman berzaman yang sebati dalam kalangan Yahudi dan juga Nasrani menganggap mereka lah merupakan golongan manusia yang terpilih sedangkan mereka juga menghina golongan selain daripada mereka Perkataan ini juga tuan-tuan pernah dituturkan oleh golongan Yahudi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu menyebutkan adanya tiga golong tiga di kalangan lelaki Yahudi mengungkapkan perkataan sama kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana mereka beranggapan tidak perlu mereka melaksanakan titah perintah Allah dengan sebenar-benarnya. Dan kalau mereka melakukan larangan sekalipun mereka akan diturunkan hukuman tetapi hukuman yang hanya berbentuk sementara sahaja kalaulah di dunia ini ia merupakan hukuman yang singkat atau ataupun kalau ditempatkan dalam neraka juga mereka akan masuk juga ke dalam neraka tetapi dalam tempoh hanyalah beberapa hari lalu Allah turunkan seperti mana ayat yang pernah kita ceritakan di ayat pada juzuk yang pertama dari al-Quran وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَ النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودًا Katakanlah, ataupun mereka berkata, kami tidak disentuh dengan neraka. Maksudnya mereka mengakui bahawa mereka golongan yang sentiasa melanggari batasan Allah. Tetapi keberanian mereka itu disokong dengan perasaan kuat dalam hati mereka. Bahawa kalau mereka dihukumkan sekalipun, hanyalah hukuman yang boleh ditahan oleh mereka boleh mereka menanggung kesakitan itu. Kalau masuk ke dalam neraka cuma hanya ditempatkan dalam beberapa hari, kemudian dikeluarkan disebabkan mereka yakin cintanya Allah kepada mereka. Dan itulah tuan-tuan sebab golongan ini, golongan yang sangat ekstrim. Yahudi dan Nasrani mereka sanggup mengubah apa yang dibawakan oleh Nabi mereka. Kerana mereka kerana mereka yakin apa yang dilakukan oleh mereka itu akan mendapat keredaan Allah kerana mereka telah tersalah keyakinan bahawa Allah Subhanahu wa taala mengasihi mereka lebih daripada makhluk yang lain yang berada di atas muka bumi ini sebagai bantahan pada dakwaan palsu mereka ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini dengan kembali persoalan dilontarkan pada mereka bidhunubikum kalau benar kamu golongan yang dikasihi dan juga diistimewakan oleh Allah Mengapakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengazab kamu disebabkan dosa-dosa kamu. Perhatikan ayat ini tuan-tuan. Secara tidak langsung mengajar kepada kita azab dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini datang dengan pelbagai bentuk. Dan azab dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala semestinya merupakan tanda kemurkaan Allah kepada hamba-Nya. Azab merupakan tanda kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas kesalahan ataupun dosa yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Berbeza dengan ibtila. Kan kadang-kadang bala ataupun cubaan dari Allah Subhanahu wa taala juga kan perkara yang menyakitkan manusia. Lalu kita bezakan tuan-tuan apakah kriteria satu perkara itu diturunkan oleh Allah sama ada yang dikategorikan sebagai azab ataupun ibtila. Walaupun kedua-duanya mempunyai persamaan iaitu memberikan satu kesakitan, memberi satu yang menyulitkan kehidupan manusia. Jawapannya tuan-tuan ialah sekiranya ataupun azab ataupun ibtilah ini datang dengan tiga keadaan. Yang pertama azab sekiranya datang dalam keadaan seorang itu benar-benar derhaka. Datang ataupun azab ini diturunkan kepada manusia yang benar-benar derhaka pada Allah Subhanahu Wa Taala mengubah dasar akidah maka sekiranya diturunkan azab maka ia semata-mata merupakan azab dari Allah Subhanahu wa taala hukuman yang keras dari Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hamba yang derhaka seperti mana berlaku kepada golongan Yahudi sendiri adanya di kalangan nenek moyang mereka yang ditukarkan menjadi kera iaitu dalam kisah Ashabul sabt maka di situ tuan-tuan merupakan azab yang mutlak dari Allah Subhanahu wa taala bukan dinamakan sebagai ibtila tetapi ia dinamakan sebagai hukuman keras tanda kemurkaan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka begitu juga kepada golongan sebelum mereka kaum samud kaum Ma ad dan juga kaum madian yang menyelisih para nabi dan rasul hukuman yang ditimpakan pada mereka merupakan azab dari Allah Subhanahu wa taala adapun tuan-tuan kalau ia berlaku pada situasi yang kedua ada kadang-kadangnya musibah yang menimpa kita itu disebabkan perlakuan perlakuan dosa kita tetapi dengan apa yang diturunkan itu dalam masa yang sama menghapuskan dosa-dosa kita itu dinamakan sebagai ibtila menjadikan kita tersedar daripada kesilapan menjadikan kita di hari akhirat tidak akan lagi dihukumkan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana Allah telah membalas perbuatan itu ketika di dunia Maka balasan Allah di kesempatan dunia itu hanyalah dinamakan sebagai ibtila. Yang pentingnya manusia tersedar bila mana dia telah ditegur oleh Allah, datangnya keinsafan dalam hatinya, menyesali pada kesalahan yang dilakukan di masa-masa silam dan menjadikan dia bersungguh-sungguh tidak mengulangi kesilapan itu di masa akan datang. Dalam konteks ini ia bukanlah merupakan azab tetapi merupakan satu penghapus dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah yang biasa yang Allah turunkan kepada golongan yang beriman. Dan disebabkan mungkin ada kesilapan mereka di masa lalu, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ibtila untuk menghapuskan dosa-dosa yang pernah mereka lakukan. Kemudian kadang-kadang ibtila itu ataupun kesakitan itu datang dalam bentuk yang ketiga. Iaitu bukan disebabkan dosa tetapi semata-mata Allah Subhanahu wa taala ingin mengangkat darjat para hamba-Nya. Ini berlaku kepada para Nabi dan juga Rasul dan juga orang-orang salih selain daripada mereka. Sudah tentu para Nabi dan Rasul tuan-tuan tidak sekalipun mereka melakukan dosa besar. Tidak sekalipun mereka melakukan dosa yang menjejaskan reputasi mereka. Tetapi kita lihat para Nabi dan Rasul ini mereka diuji dengan satu ujian yang begitu hebat. Ujian yang tidak terkira bilangannya. Tidak tertanggung oleh manusia biasa. Mengapakah mereka diuji dan diberikan satu ujian yang begitu dahsyat semata-mata tuan-tuan untuk mengangkat darjat para nabi dan rasul ini. Darjat yang tidak sekali-kali mampu untuk kita capai walaupun dengan amal salih yang banyak sekalipun. Jadi itulah tuan-tuan tiga perkara, tiga keadaan Ya Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ingatan kepada hamba nya Sama ada datang dalam bentuk azab disebabkan dosa mereka yang ingkar seperti mana Yahudi dan Nasrani ini. Kadangkala apa yang diturunkan oleh Allah hanyalah ibtila, iaitu bagi menghapuskan dosa kesalahan kita. Dan yang ketiga ialah ujian yang diturunkan itu untuk mengangkat darjat seseorang. Dia tidaklah melakukan dosa yang besar, tetapi semata-mata Allah menurunkan ujian kepadanya dengan ujian itulah melayakkan seseorang itu akan ditinggikan darjat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi berbeza kepada dengan Yahudi dan Nasrani ini disebabkan mereka mengubah ajaran agama. Mereka mendakwa dengan dakwaan yang palsu, mengaitkan Allah Subhanahu wa dengan perkataan yang tidak benar, menganggap mereka lah orang yang terpilih, menganggap mereka yang paling dicintai oleh Allah berbanding dengan makhluk yang lain. Lalu dikemukakan persoalan kepada mereka, kalau benar apa yang didakwa itu, falima yu'adzibukum bi dhunubikum? Mengapakah Allah menghukum kamu lantaran dosa-dosa kamu. Golongan Yahudi yang pernah ditukarkan nenek moyang mereka dengan binatang. Begitu juga dengan golongan Nasrani yang mendapat laknat dari Allah SWT. Disebabkan mereka beranggapan yang tidak sepatutnya dengan Nabi Isa AS. Allah Subhanahu Wa mengingatkan pada ayat ini yang menjadi nilai yang di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukanlah dengan faktor keturunan Bukan disebabkan warna kulit mereka. Bukan disebabkan dari manakah mereka lahir. Tetapi Allah mengingatkan bahawa manusia itu dibezakan hanyalah dengan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mengingatkan kepada golongan Yahudi dan Nasrani anggapan mereka yang salah. Bahkan Allah menyatakan bal antum basyarum mimman khalaq. Sedangkan kamu ini manusia seperti mana manusia yang lain. Manusia dalam Al-Quran Karim tuan-tuan disebutkan kadang-kadang dengan kalimah insan. Kadang-kadang disebutkan dengan kalimah annas. Dan kadang-kadang manusia ini dikenali dengan kalimah bashar. Seperti mana Nabi Adam AS di hari akhirat dikenali dengan antum abul bashar. Engkau wahai Adam merupakan abu al-bashar. Merupakan bapa kepada bashar. Bashar ini dimaksudkan ialah manusia disebabkan manusia ini berbeza dengan makhluk yang lain yang melata di atas muka bumi hanya manusialah yang diciptakan daripada tanah manusialah merupakan makhluk yang mempunyai rupa yang berbeza-beza tidak seperti mana haiwan dan binatang yang mana spesies binatang dan juga haiwan ini mempunyai mempunyai rupa yang hampir serupa antara satu dengan yang lain tetapi tidak manusia yang merupakan makhluk yang diciptakan oleh Allah di antara makhluk yang begitu perincian ciptaannya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan wajah yang sangat berbeza antara satu dengan yang lain dengan cap jari yang tidak mungkin mempunyai perserupaan dengan mana-mana manusia menjadikan manusia merupakan makhluk yang sangat istimewa ciptaannya yang Allah jadikan kepada mereka Allah mengingatkan bahawa seperti mana Yahudi dan Nasrani mereka juga bashar seperti mana golongan manusia yang lain yang dibezakan hanyalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedalam mana iman seseorang pada Allah, sebesar mana takwa yang mewarnai jiwanya, maka itulah menjadi ukuran yang penting di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang mengikut ajaran para nabi dan rasul yang tidak mengubah apa yang dibawakan oleh mereka itulah sebenar-benarnya yang dikehendaki oleh Allah. Ayat ini juga tuan-tuan memberikan pada kita penekanan kerana rahmat Allah kasih sayang Allah itu sebenarnya mengatasi akan kemurkaannya. Walaupun pada ayat ini Allah mengingatkan disebabkan dosa manusia dihukum tetapi dalam masa yang sama pengharapan yang Allah sediakan kepada hamba-Nya. Apakah maksud yang diertikan ini? Kerana dalam ayat ini tuan-tuan Allah memulakan kalimah yaghfir barulah disusuli dengan yu'adzib. Pada ayat ini kita lihat setelah mana bal antum basharu mimman khalaqa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha Allah mengampunkan barang siapa yang dikehendaki dan mengazab sesiapa yang dikehendaki didahulukan kalimah yaghfir menunjukkan bahawa Allah sebenarnya akan mendahulukan rahmatnya berbanding dengan penurunan kemurkaannya tetapi kalaulah ada manusia yang benar-benar diturunkan laknat oleh Allah maksudnya benar-benarlah manusia itu benar telah pun mengabaikan tawaran Kampunan dari Allah Subhanahu wa taala pada penghujung ayat ini tuan-tuan Allah mengingatkan kepada kita bahawa kerajaan yang ada di langit dan apa yang berada di bumi. Setiap apa yang berlaku di antara keduanya, apa yang terdapat pada keduanya kesemuanya merupakan milik Allah Subhanahu wa taala. Cukuplah dengan kalimah walillahi mulkus samawati wal ard. Dan bagi Allah jugalah kerajaan yang ada di langit dan ada yang di bumi dan apa juga makhluk yang berada di antara keduanya wama bainahuma Lalu diingatkan kepada Yahudi dan Nasrani ataupun sesiapa sahaja yang semisal mereka. Yang mengada-adakan perkara yang berdasarkan akidah. Yang tidak bertepatan dengan akidah yang benar. Bahawa mereka akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah di hari akhirat. Dengan penghujung ayat ini Allah mengingatkan bahawa manusia tidak ada seorang pun. Melainkan mereka akan kembali di hari akhirat. Allah lah merupakan masir tempat kembali bagi mereka wa ilaihil masir dan kepada Allah jugalah mereka semua akan dikembalikan. Semua manusia akan diperhitungkan amalan mereka, pegangan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala dan malang dan duka citalah bagi mereka yang telah pun mengimani akidah yang salah, akidah yang tidak pernah disampaikan oleh para nabi dan juga rasul. Itulah tuan-tuan sedikit intipati pada ke-18 ini wallahu taala a'la wa alam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شذ ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم انا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته